Kita nombor siapa? Nombor mami dia. Siapa? Siapa? Sama tadi. Mami dia lebam. Mami dia lebam eh? Ngantuk ke? Semalam tidur lambat lah. Mami cakap apa, Fan? Tak, dia cerita tu. Dia tidur main-main. Fan nak tidur rumah Mami? Yes. Fan nak tidur rumah Mami ke? Nak tidur rumah... dia panjang. Dekat mana? Cepat-cepat, cik. Ni tangan tergaruk-garuk ni dah kenapa? Tell me. What? What? Hello, on this. Yes. Nice, yes. Apa story? Entah. Yes. Ini yes. Betul cakap ke tidak ni? Apa Mami cakap? Tak, dia sendiri cakap. Dia cakap.